Jom rasa Huluk. Kali ni jom kita buat roti yogurt custard. Dan Ellie akan tunjukkan 4 cara untuk buat. Ellie akan pakaikan pelbagai jenis roti supaya nanti sesuai lah dengan diet korang tu. Dan ada 2 cara untuk buat inti custard dia. Topping pun nanti Ellie akan tunjukkan yang mana yang best. Benda pertama sekali kita kena siapkan adalah roti. Korang nak pakai roti putih macam biasa pun boleh. Nak pakai roti multigrain, roti sampah tu pun boleh. Ataupun nak pakai roti magic kita ni pun boleh. Kalau kata korang nak cuba nanti boleh tengok dalam basically, okay? Resepi roti magic 90 saat, rendah karbo dan gluten free. Benda pertama sekali yang kita nak buat adalah kita nak buat macam ada lurah macam tu. Tak adalah sampai dia berlubang. Kenapa tak lut-lut sangat ni? Pakai tari je lah. Kita nak buatkan lurah dia supaya nanti kita boleh tuangkan kita punya adunan tu dekat dalam roti ni. Okay, lepas tu kita buat untuk roti yang seterusnya. Untuk resepi ni Ellie akan pakaikan 4 roti. Tapi nampak kat sini 3 je sebab tak muat. Yang penting roti. Jangan roti kering sudah. Roti kering tu nanti macam mana korang nak tekan macam ni? Keras. Okay, so sekarang ni kita dah ready untuk buat custard filling kita. Inti dekat dalam tu. Preheatkan oven korang dulu, okay? So, kita letak tepi dulu. Sekarang ni jom kita bancuh inti custard tu pula. Ni Ellie nervous sikit ni. Tahu sebab apa? Kejap Ellie tunjukkan Okay. Hantu yogurt. So kita akan pakaikan sedikit yogurt. Aku dah kata dah. Kejap. Duduk dulu. Okay, so sekarang ni kita akan masukkan sedikit yogurt. Sini. Dah, makanlah yogurt kau kat belakang ni. Mula tenang boleh buat kerja. Sedikit gula ataupun pemanis. Untuk resepi ni Ellie pakai pemanis Sedikit esen vanilla. Dah habis ke? Dah. Buat tak tahu je lah bunyi kat belakang tu ya. Dia tengah makan. Biarlah. Dan juga sebiji telur. Kemudian kacaukan dia. Mula-mula tu nampak dia macam berketul. Biasalah tu sebab sejuk kan. Teruskan je pukul dan lenyitkan dia. Ataupun korang boleh pakai whisk. Untuk setiap adunan ni kita boleh pakai untuk 2 roti. Okay. Right. Ini dah macam okey dah. So jom kita tuangkan dekat atas roti. Kita mulakan dengan roti putih dulu. Ingat untuk satu adunan yogurt ni kita akan dapat 2 roti. So kena pandai-pandai asingkan lah. Kemudian kita akan letakkan inti dekat atas dia ni. Ellie akan pakai coklat. Siapa tak suka coklat kan? Tabu-tabu je. Okay, cukup lah tu. So dah siap dah satu. Yang jenis yang nombor 2 ni pula khas untuk yang mana yang nak kurangkan gula, nak berdiet, macam sihat-sihat gitu. Sebab tu tadi Ellie pakai pemanis tadi, bukan gula. Untuk yang ni Ellie akan pakai blueberry. Cukup lah tu. Okay, so sekarang ni boleh bakar. Kita akan bakarkan dia pada 160 selama 15 ke 20 minit. Dan pastikan para dekat belah atas supaya dia boleh masak dengan cepat. Untuk inti kali ni, walaupun dia macam sama tapi dia ada lain sikit. Masukkan yogurt. Kemudian masukkan cocoa powder. Sedikit pemanis. Dan juga telur. Kacau macam biasa. Mana dah whisk tadi tu? Bila dah selesai kena inti tu, jom kita letakkan dekat atas roti. Macam biasa, letakkan sikit-sikit dulu.
Kalau nak tuangkan dia sampai ke hujung pun boleh, tak ada masalah. Asalkan jangan tumpah Untuk kali ni kita akan pakai pisang. So, potongkan dia kecil-kecil macam ni. Okay, dah. Punyalah potong banyak tapi rasanya pakai dalam 5 hiris je. Tak apalah, yang lebih tu korang makan lah ya. Hujung ni ada letakkan separuh je, barulah cantik. Okay, dah siap satu. Jom kita buat yang terakhir. Kali ni kita akan pakai roti whole grain pula. Sama agak macam tadi. Letakkan kita punya inti yogurt ni. Ngam. Lepas tu letakkan berries kita. Kali ni Adik pakai raspberry dan blueberry. Apa hal aku punya blueberry tu lagi besar daripada raspberry? Biarlah. Okay, so dah ready untuk bakar. Dah masak dah roti custard. Apakah benda dah nama dah lupa dah. Nampak cantik sangat kan? Tak sabar nak makan. Okay, so sekarang ni jom kita tengok apalah dia punya rupa kat dalam ya. Potong je macam ni. Roti tu crunchy. Lepas tu kat belah dalam dia, tengok tu. Custard yogurt tu, dia dah keras elok kat dalam tu. Coklat pun melting sangat. Okay, jom rasa Hodok. Macam custard weh. Sedap coklatnya lagi. Tak boleh, yang ni ada coklat. Dekat tengah tu lembut gila. Lepas tu dia punya crunchy kat luar tu memang sedap. So kali ni kita akan buat yang berries coklat pula. Dipotong Okay, tak boleh. Yang ni coklat. Dekat dalam pun elok je dimasak. Nampak? Dia pejal tapi lembut. Lepas tu atas tu berry pun. Tak sabar nak makan. Boleh makan sedap. Jadi antara 4 ni, yang mana satu korang punya favourite? Cuba komen dekat bawah. So itulah dia 4 jenis roti yogurt custard kita. Mana satu yang korang suka? Jangan lupa untuk tag Basically K bila korang buat. Selamat mencuba. Bye-bye. Tunggulah kucing ni. Masuk dia. Dah lah tu kes. Happy muka.